بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على امور الدنيا والدين. والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi Wa ahtada bi hadihi Wa bi sunnati la yumiddin Amma ba'd Yang dihormati Pengurusi alihatan kuasa Imam-imam surau al-manar Muslimin dan muslimat Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 9 Rabiul Awal 1446 bersama dengan 13924 kita dapat meneruskan satu lagi agenda program majlis ilmu di Surau Al-Manar ini di mana pada kali ini ana pilih sebuah buku yang menarik nama dia 41 kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikumpul oleh Al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam As-Sulami. Al Al-Imam Izzuddin Abdul Salam ni terkenal seorang tokoh ulama yang tegas ahli fiqh mazhab Syafi'i dikenali dengan nama Sultan Ulama Penjual Raja-raja. Nah, -Raja. di sana tapi saya tak nak cerita tentang dia. Sebab kita nak cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita cintai, yang kita sayangi, lebih-lebih lagi di saat kita berada di bulan Rabiul Awal yang semua orang bercakap tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita pun nak cerita juga tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab ini, kitab kitabnya kecil je, ada 41 kelebihan Nabi. Kelebihan ini perbandingan di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para anbiya yang lain. dia tak bandingkan kita. Siapa kita nak pergi banding? Jadi kita sama-sama kita. Nabi perbandingnya dia sama-sama Nabi. Jadi dalam kitab ini Izzuddin bin Muhammad Sallam bawa kepada kita berapa? 41 kelebihan yang sahih Nabi SAW mengatasi para anbiya yang lain. Nah, insya-Allah kitab ni anda dah terjemahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Nanti boleh ambil boleh beli kat mana-manalah. lah hmm. Dan Allah Taala sebut dalam Al Quranul Karim dalam surah An Nisa ayat 113 satu tiga. Nauz min al rajim Wa anzal Allah alaihi al-Kitab wal-Hikmah. Wa alma kama lam takun ta'lam. Ta wa kana fadlu Allah alaihi azima. Allah Taala kata aku Allah Taala turunkan ke atasmu yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebuah kitab yani Al Quran wal hikmah hikmah di sini setengah ahli tafsir mengatakan iaitulah kebijaksanaan ataupun sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam wa 'allama kama lam takun ta'lam Allah ajar kepada kamu ilmu yang kamu tak tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam tak belajar dia tak pergi sekolah tak masuk universiti dia tak baca nah, nama dia al-ummi gelaran nabi kita apa al ummi apa makna ummi tak membaca tak menulis dua-dua ha, tak -dua, belaka sebab apa nanti kita cerita sebab yang pentingnya wa kana fadrulllahi alayka azima limpah kurnia Allah taala kepadamu besar daripada seorang biasa Muhammad bin Abdullah duduk di Mekah al ummi yang tak membaca tak menulis Allah Taala pilih dia menjadi seorang nabi dan rasul Rabbil Alamin sayyidul anbiya wal mursalin. Ah maka di sini kata di Izzuddin di sini soreh al-mufadalah. Allah Taala jelaskan dalam ayat An-Nisa 13 ini jelas kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana fadlullahi alaihi azima. Allah Taala telah limpah kurnia ke atas Nabi itu besar. Dia jadi nabi jadi Rasul jadi ketua para Nabi. Ayat yang kedua dalam surah Al-Baqarah 253. Tilkar rusulu faddalna 'ala ba'd. Minhum man kallam Allah wa rafa'a ba'dhum darajat. Rasul-rasul itu Allah Taala beri limpah kurnia melebihkan sebahagian di atas sebahagian lain. Sehingga kan dalam Quran Allah Ta'ala sebut kepada kita berapa Nabi? 25 Ingat lagi? Kalau orang tanya 25 ingat ke tak ingat? Ah, ha, dia terkena masuk tadi kabul ha, apa? Ha, Kena ingat lah Patut sebulan ni kita ya kita hapa 25 orang Rasul ni jangan dilupa ha, Ingat Kemudian Di antara Nabi-Nabi ramai -Nabi lagi Sehingga kan dalam kitab dalam kita akidah kata bilangan nabi 124000 124000 bilangan rasul 313 yang ada dalam Quran baru 25 berapa peratus pun ada banyak lagi sebab itu dia kata faddala Allah Taala sebut tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala rasul-rasul itu sebahagiannya kami lebihkan sebahagian lain di atas di atas nak, apa ni para rasul berbeza-beza darjat ada rasul disebut dalam Quran 25 daripada 25 lima daripada mereka dijadikan dipilih sebagai ulul azmi ulul azmi mana rasul yang mempunyai kedudukan yang tinggi yang kuat dia punya perbahasan perbalahan dengan kaum dia daripada lima yang teratas sekali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini Allah Taala sebut wa rafa'a ba'dhum darajat. Allah Taala telah angkat sebahagian daripada mereka dengan darajat yang banyak. Masa tu dia sebut sini minhum man kallam Allah. Ada di antara nabi-nabi yang banyak bercakap dengan Allah. Siapa dia? Ha, siapa dia boleh jawab ni kita bagi hadiah risalah. Ha, Musa, boleh ambil. Nabi Musa AS terkenal dengan nama Kalimullah Nabi yang banyak bercakap dengan Allah Taala. Nah, Musa AS Bahkan tidak ada perantar Nabi Musa pergi pun Ya Musa Ini anallah Allah, Allah Taala sebut aku ni Tuhan Ya khalaqna alaika innaka bil muqadda Jadi panjalah cerita Nabi Musa AS Kita Kemudian Allah Taala angkat sebahagian rasul darajat beberapa darjat. Dalam kitab ni Enzudin In bawa kepada kita 41 darjah Dalam kitab lain Al-Imam Al Suyuti dalam Al-Khasa'i Sulqubra Bawa lebih daripada 300 Tapi riwayat dia campur-campur Ada hadis sahih, ada tak sahih Tapi dalam 41 ni, Alhamdulillah Telah di, para ulama hadis mengatakan Enzudin hanya pilih riwayat yang sahih Cukup dah, 41 pun sudah banyak Malam ni kalau kita dapat 10 Alhamdulillah yang tuan-tuan boleh ambil buku ni baca lepas pada ni insyaAllah. Dan uh, kebetulan juga anak pilih sebuah buku yang ditulis oleh Imam al Nawawi rahimahullahu taala. Nama dia Tahzib Tahzibul Asma' wal lughah Dalam kitab Tahzib itu ada sebuah ada satu bab dia panggil Tahzib al Siratun Nabi. Ringkasan kepada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah buku ni sudah ada dan uh, sudah dicetak tuan-tuan boleh carilah nanti insya-Allah. Menarik dalam buku ni ringkasan 10 tahun Nabi duduk di Madinah apa peristiwa ini Pak daripada tahun pertama sampai ke Nabi wafat sallallahu alaihi wasallam. Maka waqad faddala Allah taala nabiyana sallallahu alaihi wasallam min wujuh. Ha, jadi kata Izzuddin Allah taala telah beri kelebihan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa sudut yang banyak. Saya tak nak hurai panjang sebab saya nak baca sebanyak mungkin yang kita dapat insyaallah. Yang pertama, <tuh> annahu sadal kull. Nabi sallallahu menjadi ketua bagi semua manusia. Dalam sebuah hadis, uh, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamati wala fakhra. Ana saya penghulu bagi semua anak adam pada hari kiamat wala fakhra bukan sombong. Tiga kali dalam hadis yang kita baca ni nabi SAW ulang wala fakhra bukan sombong. Maknanya cuma aku nak beritahu kepada kamu itu jawatan saya. Ha ni, itu jawatan kita. Kita boleh beritahu kepada orang jawatan kita. Tapi kalau niat nak sombong, nak bangga diri, la. Ha maka nabi sallallahu alaihi wasallam sebut Ana sayyid waladi Adam wala fakhr. Aku ni penghulu bagi semua anak Adam pada hari kiamat. Aku kan cakap sombong. Itu jawatan, itu kedudukan, itu yang Allah Taala faddalallahu ba'dhum ala ba'd. Allah Taala beri lebih kepada Nabi, dia menjadi penghulu bagi segala anak Adam. Dan banyak lagi lah hadis lain cuma kita nak ambil satu-satu. Kata An-Zudin, hadis ni sahih. Min hadisi Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Inzudi kata apa? As-sayyidu. Ana sayyidu. Saya sayyid. Apa makna sayyid? Sayyid makna ketua. Ketua orang yang mulia, orang yang tinggi. Man ittasafa bis sifatil aliyya. Orang yang punya sifat yang tinggi wal akhlaq dan akhlak yang mulia. Baru boleh panggil sayyid ha, nah, Macam kita sini tak apalah nama orang Nabi bukan nama dia Orang tak panggil As-Sayyid Muhammad tak? Nabi kita Muhammad bin Allah Tapi jawatan dia Sayyidu Waladi Adam Ketua bagi semua anak Adam Hadis ini menunjukkan bahawa Allah Ta'ala telah beri kepada Nabi Kedudukan yang tinggi di dunia dan di akhirat Di dunia Allah kata apa? Wa innaka la'ala khuluqin azim engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki akhlak yang sangat mulia memiliki akhlak yang mulia maknanya di atas dunia ni Allah Taala bagi anugerah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlak yang mulia ad amma fil akhirah di akhirat esok apa maka bila di atas dunia ni mulia dengan akhlak di akhirat esok Allah Taala muliakan kedudukannya dengan sebab akhlak dia yang mulia Itulah yang Allah Taala anugerahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi, Nabi sebut dalam hadis lain. Nabi kata apa sallallahu alaihi wasallam kita banyak yang selawat ini. sebutnya nama selawat. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga beritahu bahawa orang yang paling dekat dengan aku pada hari kiamat aqrabuhum bini. Orang yang paling hampir dengan aku, orang yang paling dekat dengan aku pada hari kiamat nanti ahsinukum akhlaqah orang yang punya akhlak yang baik. Jadi kalau kita rasa nak duduk dekat dengan Nabi, semua kita ni kalau tanya nak duduk dekat lah ke tak? Kena tak apa jauh-jauh. Nah, tak tahu. Seorang so, sahabat radhiyallahu anhu kan syarah ke tak habis pula. Tak dapat 10 pula ni. Ya. Sahabat ni radhiyallahu bila dia tengok ke Nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan pergi ke masjid. Dia tengok Rasulullah sihat, solat dengan Nabi sallallahu balik tenang. Satu hari dia bila dia mari jumpa Nabi SAW Dia kata hari ni nak jawapan Sebab dia tak boleh tidur tanpa dapat jawapan ini Apa dia masalah dia? Masalah dia nya dia, dia kata tazakar tu aku teringat tentang saya akan mati Rasulullah SAW juga akan wafat Bila kita bertemu di akhirat esok Sudah pasti saya di belakang di ujung Rasulullah di, di, di dalam syurga Di tingkat yang tinggi mana ya ada ke peluang kita nak jumpa ha nah, itu itu kesedihan para sahabat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam maka nabi sallallahu dia tak terus jawab kalau kalau perkara yang tak ada jawapan nabi tak jawab hatta sehingga Allah taala turunkan ayat Quran wa man yuti'illah wa rasul fa ulai ka ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyiina was-siddiqiin wash-shuhadaa'i was-salihin wa husna ulai ka rafiqan Nah, no. siapa so, dia taat al kepada Allah Rasul, maka mereka ni akan dibangkit di akhir esok bersama dengan nabi-nabi, syuhada, salihin dan mereka akan berteman. Jadi Nabi sallallahu beritahu kepada sahabat, "Mu jangan bimbalah. Kalau kamu sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu ikut apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, di akhir esok kamu akan berada dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, barulah tenang para sahabat ini." Ya. Baik. Kata Izzuddin, kenapa Nabi salah sebut wala fakhra? Dia beritahu jawapan jawatan dia, sayyidu waladi Adam wala fakhra. Aku bukan sombong. Ha, jadi ini, ini nak nak sebut bahawa liyak tak Nabi kita nak potong kok orang kata oh, oh lah kuatlah ulang kau jawatan dia tu. Ha, sebab Nabi salah nak beritahu kepada kepada kita jawatan dia. Tapi Nabi kata aku bukan sombong, aku bagi tahu apa yang Allah Taala anugerahkan kepada aku. Dalam uh, dalam Quran Allah Taala sebut wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nikmat Allah Taala bagi pada kamu, ceritakan. Ha nah, kita pun boleh cerita jawatan kita. Tambah-tambah lagi kalau gitu kita, kita pak orang yang tak kenal langsung. Nah kita nak cakap dia tak dengar, ni pak cik mana, mari mana dia ni. Kurang kita bagi tahu juga saya ni bukanlah orang besar tapi imam kawasan ni. Jadi sekolah orang, wah oh, pak imam. Kalau cakap puak kuasa lagi dia takut. Nah, kalau pak imam boleh gerung dah. Puak kuasa lagi lagi gerung dah. Jadi kita kata nak bagi tahu kedudukan. Baik. Kelebihan yang kedua, wa minha, kelebihan yang kedua qauluhu sallallahu alaihi wasallam wa bi yadi liwa'ul hamd yaumil qiyamah. Wala fakhra di tangan aku liwa hamdi, bendera ke apa ni kepujian pada hari kiamat aku bukan nak sombong maknanya di akhirat esok bila kita keluar daripada kubur siapa dia di tangan nabi sallallahu alaihi wasallam sudah ada sudah ada panji-panji kemuliaan semua orang akan cari rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketiga adam hadis tu panjang cuma inzudin dia potong supaya dia ambil nak cukupkan 41 Wa minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam Adam faman dunuhu tahtali wa yawm al-qiyamati wala fakra Nabi Adam bapak segala manusia manusia yang pertama Allah Taala ciptakan pada hari akhir esok duduk di bawah panji-panji aku bukan aku nak cakap sambung. walaupun dia tu datuk walaupun dia tu orang pertama jadi tapi tetap duduk di bawah panji Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka di sini kata Izuddin wahazihil khasa'is. Ciri-ciri keistimewaan yang kita dengar tadi para jemaah sekalian menunjukkan kepada tingginya martabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena tak ada tak ada makna kelebihan kalau tidak ada keistimewaan. tak ada kelebihan kalau tak ada keistimewaan. Yang keempat. Minha di antara lagi kelebihan, annallaha ta'ala akhbaruhu Allah Ta'ala maklumkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa Nabi ni maksum telah diampunkan dosa dia yang awal dan yang akhir mana Nabi kita ni dia panggil maksum tidak berdosa tak ada dosa dia kalau ada tersilap apa-apa Allah Ta'ala tegur dan dihapuskan, tidak jadi masalah ada beberapa isu yang berlaku dalam Quran Tuhan sebut contohnya Abasa wa tawalla. Jadi benda-benda yang teknikal begitu Allah Taala dah selesaikan, Allah Taala hapuskan, tidak ada kesalahan. Apa keistimewaannya? tuan-tuan ha, tengok. Istimewanya kelebihan ini sebab lam yuqal, tidak ada riwayat menunjukkan bahawa nabi-nabi yang lain diberi pengetahuan bahawa dosa mereka tidak apa ni telah diampunkan oleh Allah Taala tidak dapat maklumat. Mana dalil? Ha, ini, ini menariknya kita ni walaupun kecil dia bawa kepada kita hadis-hadis dia panggil hadis syafa'ah. Tunggu, Tunggu tanda hadis syafa'ah yang panjang. Nabi SAW ketika sebut tentang ana sayyidu waladi alam yaumil qiyamati aku ni penghulu bagi semua anak Adam pada hari kiamat Nabi tanya hal tadru nabi mazak mu tahu Kenapa aku dapat jawatan itu? Ha, maka Nabi pun cerita. Bila kita berkumpul di akhirat esok, kita akan cari yang pertama, siapa yang menyelesaikan masalah kita, kita cari siapa? Cari datuk kita, Adam AS. Dahlah berjalan peluh-peluh dalam kepanasan dan jumpa dengan Tok Adam. Ah, Anta ya Adam, Anta awalul basyar, Mula to ayuh kita engkau lah orang yang pertama Allah Taala ciptakan panjalah puji Adam isfa' lana tolong kami Adam kalau kita nak kira agak secara logik oh, tolong nama anak cucu belaka kan ada kata lah aku telah melakukan satu dosa yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla sehingga dia terkeluar daripada syurga Adam kata nafsi nafsi aku nak jaga aku hari ni tak boleh nak tolong awak tak boleh nak tolong kamu. Izhab ila Nuh. Mugi cari Nabi Nuh. Wahwa awalur Rasul. Nuh Rasul yang pertama. Ini khilaf ulama kata dia Rasul secara mutlak. Ataupun Rasul yang pertama. Ba'da Adam. Yang penting bagi kita. cari Nabi Nuh. Jumpa dengan Nabi Nuh AS. Nuh kata tak boleh. Waktu aku dah dakwah 950 tahun. Aku rasa letih dah. Aku doa mati habis bawa kapi atas dunia. Tenggelam. Taufan bersama Nabi Nuh. Nuh kata nafsi, nafsi. Aku nak jaga aku, pergi carilah. Pergi cari Nabi Ibrahim, pergi cari Musa. Akhir sekali, uh, rengkahnya sampailah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana setiap Nabi dah mengakui ada dosa, ada kesalahan, ada ada masalah. Bila sampai kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kata, Ana lah. Aku orangnya. Orang mana? orang yang akan menyelesaikan masalah. Allahu Akbar. Kita ini bawalah kita tahu dia akan menyelesaikan masalah kita di akhirat dengan izin Allah SWT taala siapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di sinilah kesimpulan yang dibuat bahawa nabi saja yang telah diberitahu oleh Allah azza wajalla ghufiralahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhir dia telah diampunkan dosa dia yang awal yang akhir tak dosa dia panggil maksum nah, kalau nak tulis dari sudut istilah nabi kita dia panggil maksum sallallahu alaihi wasallam makna dia terpelihara daripada dosa segala kesalahan yang dia lakukan sudah tidak ada nah ini alhamdulillah jadi nabi lain masing-masing mengaku dia berdosa dia bersalah dia tak layak nah. baik yang kelima yang kelima annahu salat awwalu syafi' orang yang pertama akan beri syafaat awana syafaat yang akan beri pertolongan kepada manusia wa awwalu dan yang pertama mendapat syafaat nah, jadi di akhirat esok orang yang boleh beri pertolongan kepada orang lain ini dengan izin Allah Subhanahu taala Siapa dia? Yang pertama sekali dia panggil Asy-Syafa'atul Uzma. Asy-Syafa'atul Uzma, Syafa'at agung. Yang menyelesaikan semua masalah manusia. Allah Taala beri kepada siapa? Beri kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang tanya tuan-tuan dan puan-puan, nakkah kita mendapat syafa'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nak. Semua orang akan jawab nak. Betul tak? Tak ada ha, orang kata tak mau. Tak mahu cari pasal lah dia. Agak-agaknya di antara sebab nak dapat syafaat, payah ke mudah? Haa, ah, hadiah mari pulak ni. Susah ke senang? Cuba jawab nak dengar. Jawab ya. Betul boleh hadiah, tak betul tak ada, tak ada kena marah. Haa? Eh? Ya? Yeah? Ya. Selalu ramai orang nak cari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Jangan bimbang berusi Kita ada tanda Lepas ni saya kita tanda Macam mana tanda orang yang dapat syafaat Orang yang layak untuk mendapat syafaat InsyaAllah Allahumma ja'na minhum ya Allah Jadikan kami, keluarga kami, orang kami sayangi Semuanya orang yang layak mendapat syafaat Amin Ingat boleh Ketika azan Nabi kata apa? Jika sami tumul muazzin bila kamu dengar azan, mu kena jawab sebagaimana muazzin kata. Sehinggalah kepada hayya alas salah, hayya al falah baru kita tukar la haula wala quwata illa billah. Yang lain-lain ikut dia. Nabi kata ikut-ikut. Jema khilah ulama fiqh tentang as-salatu khairu minan nam. Nak jawab ikut bila ke? Ataupun kita jawab format lain. Nah, itu khilah ada orang kata aqam Allah apa ni sadaqta wa barata membenah ya bila tapi kalau tengok kepada hadis Nabi kata ikut seperti dia kata kita kata juga la solatu khairu minan naum solat lebih daripada tidur sekurang-kurangnya kita hendak tidur sedap ai solat baik bangun juga ada setengah setengah ulama dia kata campurlah senang as-salatu khairu minan jawab juga lepas tu sadaqta wa barata jawab dua-dua sekali biar tentu dalam kitab fiqh jawab dalam hadis bersesat Selesai daripada jawab ya azan La ilaha illallah Apa yang kita nak buat? Ha? ha selawat dulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Barulah kita doa Allahumma rabbahazih da'wati tamah Sampai kepada Ati Muhammad Al-wasilata Wa ba'asu Maqaman mahamunan wa'ata ha. Ni al-wasilah ni lah Dia kata kuasa syafaat dan kita minta doa supaya Allah Ta'ala bangkitkan Nabi dengan maqamul mahmud, iaitu al-syafa'atul uzma, syafa'at yang besar. Maka baginda Nabi SAW beritahu, siapa dia dengan azan dia jawab, selepas azan dia selawat, nah, kena tambah format ni. Sebab anda tengok ramai orang tak selawat lepas, lepas azan. Lays. Sebab dia belajar dengan TV, dengan radio. Tapi jangan marah ke TV, radio. Bukan salah dia. Alhamdulillah waktu ana diberi peluang masuk dalam radio. Masuk dalam TV dulu zaman zaman muda-mudalah. Ha zaman tua ni tak masuk TV dah masuk YouTube. Kita dah cadangkan ke beberapa beberapa stesen TV supaya tambah selepas daripada la ilaha illallah selawat dulu baru baca doa Allah marhabah zaman alhamdulillah ada sudah ada pada waktu itu kita kata jazakumullah khairan bukan karena saya kerana nabi sallallahu alaihi wasallam suruh cuma kita cuik-cuik para penerbit. Alhamdulillah, jadi. Tapi kalau tak ada live TV pun tak kira lah. Yang penting kita selawat. Nabi kata apa? Dia jawab azam, selawat, doa. Halat syafa'a yawm qiyamah Orang itu berhak menerima syafa'at aku ah pada hari kiamat. Tuan-tuan nak ke tak nak? Tengoklah. Masa orang azan tu jawab ke tak jawab? Oh saya jawab sentiasa Ustaz. Tapi di masjid ke tak? Tak juga. Ah kata demo sama dengan TV dengan radio. TV radio jawab asal tak? Jawab. Jawab selalu asal. Tak kira okay, dia tambah selawat terakhir dia terakhir. Lepas dia pergi masjid ke tak? Ha, jadi orang muslimah ni kalau suami dia jawab asal kuat-kuat di -kuat rumah. Tak pergi masjid. Kata awak dengan TV dengan radio lebih kurang. Ah, ha, biar pecah pinggan sekali. Kenapa? Kan, Kita tahu tak? Ha, yang pentingnya besar tu janji nabi halat syafa'a yaumul qiyamah orang ini berhak menerima syafaat sebab bila orang jawab azan sepenuh lagu ni tak kalah sampai hati jawab saja tak pergi betul tak eh kita panggil anak kita habis abang ke abang ah kalau mari sini kejap ya mak ya tiga kali panggil ya jawab dia pelepuk atas kepala kena duduk ni duduk ya ya mari tak kita jawab azan tapi pergi tidak tak logik ini kena buat. Ini ini syafaat. Kemudian saya nak jawab kepada apa ni pengurus jika tadi sebab macam mana kita nak cari macam mana kita nak jawabnya Nabi SAW alhamdulillah pada satu hari dia pergi ke perkuburan Baqi. Ingat kuburan Baqi tu kat mana? Ha? Madinah. Madinah mana orang nama dia perkuburan Baqi. Perkuburan orang Mekah nama apa? Ha? Ma'la. Ha, betul lah tu. Jangan takut nak jawab, jawab je. Ya. Kita nak suruh nampak berani, kita ni nak oh, jawab. Ma'la, Ma bakal satu lagi kubur yang yang ada dalam dalam doa-doa yang dibaca oleh Tuk-tuk lebay kita, Ash-Shubaikah. Kata dengan nama syubaikah kat mana? Ha, kalau jawab ni, pergi hebat sikit. Syubaikah ni kat mana? Ha, dia kata duk tanya banyak. Syubaikah ni di Mekah dekat dengan hotel Darul Tauhid Intercon tu bawah dia tu ada kubur situ kubur lama tapi sekarang ni tak guna dah dia pun tak buat apa-apa tak buat hotel tak buat bangunan sebab kubur orang kat situ wallahu alam kalau kita dengar ke penceramah guide-guide orang bawa orang tu oh dia kata kubur Sumayyah sini kubur apa ni maknya Am amat Yasir saya kata wallahu alam yang pentingnya kubur tu kubur lama nah, jadi kita yang kita nak jadi uh, Nabi bila pergi perkuburan Bakir Nabi kita lepas dia bagi salam kepada orang mati Nabi SAW kata Allah, Allah ikhwani Allah lah yang membantu saudara-saudara aku Bila Nabi sebut tadi Sahabat-sahabat terkejut Ya Rasulullah Alasna ikhwanu Kami ni semua ni saudara kan Nabi kata Bal antum ashabi Mu bukan saudara, mu sahabat aku Sebab orang nak jadi sahabat ni Apa syarat dia? Orang nak jadi sahabat Apa syarat? Syarat dia beriman Jumpa dengan Nabi SAW Dan dia mati dalam keadaan iman ha, Baru jadi sahabat Oh kalau dia jumpa saja Boleh jadi sahabat dah Mendiang Abu Jahal sahabat ha, Abu Lahab Pak sahaja Lagi sahabat dah? No Sahabat ni syarat berjumpa Beriman Sehingga dia mati dalam keadaan iman kalau dia jumpa beriman pada Na'udzubillah dia murtad tak jadi. Terkeluar daripada senarai as-sahabi al-jalil. Bila sampai sini sahabat-sahabat terkejut. Nabi kata bal antum ashabi mushabaku, aku nak ikhwani, saudaraku. Maka sahabat tanya, siapa dia ikhwani? Nabi kata orang yang datang lepas pada aku tak ada dia beriman dengan aku. kita ni masuk tak masuk masuk dalam kalangan ikhwan ya yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi nak tengok kita. Allahu akbar. Jadi sahabat bagi tolong tanya bagi pihak kita ya Rasulullah kaifa ta'rifuhum? Macam mana Rasulullah boleh kenal mereka rasmi tak pernah jumpa? Ha, kita hari ni macam mana kita nak kenal orang? Macam-macam buat tak? Tulis nama kat sini. Ada kalau pergi seminar tu gantung di tengkuk nama. apa lagi pula. Ha, kalau ada baju kok tu nama siap lah. Macam-macam yang penting ada pengenalan diri. Jadi sahabat bagi tanya bagi kita, kaifa ta'rifu? Macam mana Rasulullah boleh kenal mereka sedangkan Nabi tak jumpa? Ha, ke di sinilah para jemaah sekalian, Nabi salah bagi tahu, uh, umat aku ni bila dibangkit akhir kiamat esok, ghurran muhajjalin, muka dia cerah, kaki tangan dia bercahaya. Minal wudu, kesan daripada kita ambil wudu ni, hari-hari nak -hari ambil wudu cerah. Comel muka kita Jadi bila orang yang mucrah muka ni Nabi kita wa kata Sallallahu alaihi wasallam bagi tahu wa ana faratukum alal haud aku tunggu kamu di tepi kolam. Ha, kolam di mahsyar nama dia haud. Kolam dalam syurga nama dia kausar. Ia ya ada dua kolam, kausar haud. Kita sekarang ini berusaha tuan-tuan biar kita boleh sampai ke haud dulu. Sebab Nabi sallallahu bagi tahu siapa dia sampai kolam aku dan dia minum air Lam yazma Dia tak akan dahaga lagi dalam perarakan panjang di, di mahsyar itu Dalam panah itu Kita tak rasa dahaga lagi Sehingga dia masuk dalam syurga Allahu Akbar Maka uh, Jadi bila orang mari Muka bercahaya, kaki tangan bercahaya Malaikat tengok Oh ni umat Muhammad Orang ni orang solat Orang ni orang Apa ni Orang solat Orang ada wudu Dipersilah dengan pergi ke kolam Semua kita akan pergi ke kolam ada yang sampai, ada yang minum, ada yang bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna minhum ya rab. Ingatlah doa salah satu daripada doa tuan-tuan dan puan-puan pergi Mekah, salah satu daripada doa yang dibaca di bawah saluran mas. Apa dia ingat? Ha, ingat. Tak jumpa jumpa saluran, dia main bagi ke atas ni, pusing tak lawan. <laughs> Mazhab baru. Haji, apa ni, haji baru ni tak ada dah motor hijau tu tak ada dia pakai bagi pula. Oh kata sukanya orang bagi haji. Naik bagi duduk selfie atas tu tak tahu macam mana Hei eh, bala nak zaman macam macam ujian Tuhan. Biasanya format tu orang baca bawah saluran tapi tak salah. Baca kat mana-mana. Baca di Malaysia aku nak baca. Di antara bacaan doa tu menarik. Nanti balik saya mau balik dalam buku haji buku murah tu. Allahumma azillani tahta zilli arshika. Yawma la zilla illa zillu arshika wasqini bi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan la nazma'u ba'daha abada. Tu tu baca sini. Baca di tempat kita, baca dia dalam munajat, baca bila-bila sebab doa tu menarik. Ya Allah berilah kami duduk di bawah bayangan teduh pada hari kiamat yang tidak ada bayangan. Nak teduh tak nak teduh kita? Nak. No. Wasqini berilah aku dapat minum daripada kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kami tidak akan dahaga lagi di akhirat. Tak menarik doa ni. Tapi jarang bila saya baca doa Mekah tu Ustaz. saya boleh cakap. Apa kata doa tu khaw untuk Mekah? Doa tu untuk kita baca bila-bila saja. Ha, maka yang kita bimbangnya ujung hadis ni. Hadis Al-Haud ni Nabi SAW alaihi tahu ada di kalangan rumah aku sampai dekat dengan kolam nampak Nabi SAW alaihi wasallam di depan tiba-tiba malaikat mari dengan cemeti dia stop. Mamnu' ad-dukhul. No entry, tak pernah masuk. Muka bercahaya. Tapi tak boleh masuk. La haula <Silham> wala quwwata illa billah. Ini kita rasa takut. Ground kita. Malaikat uh, Nabi bagi tahu, ya malaikat ummati. Eh malaikat, umat aku tu muka bercahaya. Kalau tempat kita sini, kalau bos kata orang kita, lepas ada. Ha, beres. Orang bos tu, kalah. Malaikat tak makan saman. Rasuah dia tak makan, nasi pun tak makan malaikat. Malaikat terus dakwa kepada Nabi SAW Ya Rasulullah Annaka la tadri ma ba'dak ba Rasulullah tahu mereka ni Telah mereka-reka ibadat Setelah Nabi kita wafat ha, Ini kita takut Reka ibadat Bila Nabi dengar Nabi kata apa? Sohkan, sohkan liman berdala ba'di Malaikat halau mereka Kerana mereka ubah perjalanan agama aku Wal'iyazubillah Jadi yuk Azana Bunyi dah tu Nah, jadi kita nak jawab azan ni sebab salah satu daripada cara apa tadi nak dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab azan bukan zakat jawab azan keterus ke masjidlah ha nah, jadi insyaallah maka hadis tadi Nabi sallallahu beritahu. suhkan suhkan liman badal Nabi kata halau dia jangan mari ke kolam aku orang yang telah merubah perjalanan agama maka di situlah kata Imam nawawi dan lain-lain ulama hadis yang mensyarahkan hadis ni dia kata kumpulan-kumpulan yang melakukan perkara yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu dalam ibadat. Ha, nah, jadi orang ini di antara orang yang akan dihalau keluar wal iazbillah kita minta berlindung Allah Taala dan kita minta Allah Taala selamatkan kita daripada perkara yang sebut. Jadi maka Nabi awwalus syafiin wa awwalu musyafa. In. Dia yang pertama bagi syafaat dan baginda Nabi sallallahu yang pertama menerima syafaat. Dalam hadis Nabi menyebut kata wa awwalu man yashqul mana bumi pertama terbelah terbuka untuk keluar daripada kubur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. kemudian Abu Bakar, Umar keluar. Kemudian Ahli Al-Baqi dan orang-orang lain diikuti oleh sahabat-sahabatnya lain. Itulah yang kita mengharapkan supaya kita mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita ikut perjalanan Rasulullah di dunia ini maka akan melayakkan kita untuk mendapat syafaat di di akhirat. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Semua dah jawab azan deh. Insya-Allah. Mudah-mudahan kita layak untuk mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Siapa dia jawab? Halat lahu syafaat yaumul qiyamah. Orang ini berhak menerima syafaat pada hari Jadi jangan duduk main-main. Ya. Waktu bagi azan tu jawab. Ada setengah tempat ni kalau kita tak berhenti azan, tak berhenti azan Isya ni. Bila habis kuliah pakai qomat terus. Ha, ini lagi teruk bukan sekat tak jawab azan, azan boleh digugurkan. Pernah ana tegur sekali dia dia mari jawab apa? Kami AJK dah setuju untuk gugurkan azan. Punya power AJK dia. Boleh gugurkan azan. Masa nah, tu lah, lepas pada tu timbul arahan daripada pejabat agama mesti azan. Kita kata barakallahu fiik. Itulah. Baik. Jangan sebab jangan main. Perkara yang yang sabit dalam syariat, jangan gugur. Besar. Nabi SAW dalam perjalanan satu musafir, Nabi tertidur. Allah Ta'ala nak bagi syariat lah. Macam mana? Kalau dia tidur macam mana nak kodoh. Sedar dah naik matahari. Nabi suruh hazan. Qadha pun azan. Ni kita salat fardu tak azan. Oh dia kata ustaz ceramah panjang. Eh cakaplah awal-awal jangan panjang. Kita berhenti lah awal. Nah, nah, kita ada setengah masjid di amaran. Lebih pada 10 minit masuk waktu tak berhenti kita tak azan. Ai, gede awak. <guluh> Macam-macam perang apa tak bila ni. Ha. Baiklah. Kita sambung. Yang keenam. Yang keenam Nabi sallallahu alaihi wasallam itharuhu salat ala nafsihi. Nabi SAW simpan kuasa doa dia yang Allah Ta'ala beri satu anugerah bahawa ada kuasa doa kalau minta semua dapat dan Nabi kata apa aku tak guna lagi kuasa tu aku nak simpan untuk untuk tadi untuk nak menyelesaikan masalah umat di akhirat Allahu Akbar dalam hadis Nabi SAW Nabi kita sebut tuan-tuan dah hadir. Likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Setiap orang nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala beri anu satu kuasa khas, anugerah khas, doa mustajab. Minta jadi apa? Ia doa dan setiap nabi telah pun berdoa. Telah berdoa doa yang di Allah Taala beri tadi semua telah guna kuasa doa. Nabi Nuh doa apa jadi? Mati habis buat kapi. La tazar alal ardi binal kafirin dayara. Ya Allah jangan tinggal kapi atas dunia ni mati. Mati semua Siapa lagi doa? Doa Nabi Lut contohnya alaihi salam habis tengah apa ni terbalik bumi buat kampung dia. Maknanya semua nabi telah gunakan doa. Nabi kata apa? wa inni ikhtabatu da'wati syafa'at li ummati yaumil qiyamah. Aku simpan doa aku ni untuk memberi syafaat kepada umat aku pada hari kiamat. Sallallahu alaihi wasallam. Dengan ni pun, dengan hadis ni pun, kenapa kita tak nak selawat? Nabi kata ikhtabatu da'wati, aku simpan doa aku. Ada juga orang tanya, eh, adakah semua doa nabi, bukan nabi ni doa dia mustajab semua? kita kata ya ada yang mustajab dan ada yang Allah Taala tidak luluskan. Ha nah, kalau tuan-tuan pergi ke Madinah ada sebuah masjid nama dia Masjid Al Ijabah. Masjid Ijabah ni tak jauh daripada perkuburan Baqi. ada buku yang ana usahakan saya tulis tajuk dia Madinah Munawarah. Kelebihan sejarah. Kalau ada buku tu boleh saya balik tengok-tengok dalam masjid-masjid sejarah di Madinah. Nabi doa minta tiga perkara tiga perkara. Yang pertama dia minta supaya jangan binasakan umat ini dengan dengan banjir besar sebagaimana berlaku pada umat Nabi Nuh, taufan Nabi Nuh. Permohonan yang kedua, jangan binasakan umat ini dengan kemarau yang panjang. Sebagaimana berlaku pada zaman Nabi Yusuf, zaman zaman, apa ni? Nama nabi-nabi lain. Yang ketiga, Allah Nabi Isa minta supaya tidak berlaku perbalahan di antara sama-sama orang Islam. Allah Ta'ala jawab, dua per tiga diterima, yang ketiga Allah Ta'ala tak terima. Ini kita tidak peliklah apa yang berlaku hari ini, sama-sama kita, ki jaduk ke lahir. Kalau ada pi sebut pagi, sampai gelak duk balas situ. Nah. Dua terima, Alhamdulillah. Maknanya, umat ini tidak dibinasakan dengan dengan apa? Dengan banjir besar. Ada banjir tapi tapi tempat tempat. Tengok di negeri negara kita pun dia gila-gila banjir. Nah, tempat saya dulu. Kuala Kerai tahun 2014 kena. Batu orang lain pula kena. Batu dia mari negeri sini pula. Yang penting ada je kena. Nah, tapi bukan seluruh negara, bukan seluruh dunia ni kena. Kemarau macam tu juga. Baru ni kita sampai dia panggil El Nino ke apa benda yang. Hak oh, panah sekejap pun ni kan. Bulan dua pun ni. Kan? Sampai kena solat istisqa, solat minta hujan. Cuma yang ketiga ditangguhkan, tidak diterima. Ha. maknanya ada juga doa yang, yang Nabi SAW minta Allah Taala tangguhkan penerimaan dia. Ha. tapi Nabi kata ada doa ni satu kuasa ni kalau aku minta mesti kena bui. Sebagaimana diguna oleh para nabi lain, maka Nabi bagi tahu ikhtaba tu da'wati syafa'at alimati aku simpan doa ini untuk beri syafaat pada umat aku pada hari kiamat sallallahu alaihi wasallam maka apabila uh, dalam perarakan ramai tadi sampai dekat gila kita jumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam kita kata ya rasulullah isfa' lana wahai rasulullah tolonglah kami pada ketika itu nabi kita jawab tadi ana laha nabi kata ya aku akan selesaikan masalah bila selesai nabi terus sujud di bawah arash sujud kepada Allah SWT Ketika itulah Allah Taala bagi kepada dia wahyu ilham al-mahamid segala pujian dia akan puji Allah pada ketika itu. Kemudian ketika itulah Nabi sallallahu minta nak guna kuasa syafaat. Guna kuasa syafaat kuasa menyelesaikan masalah umat. Maka Allah Taala berfirman kepada Nabi, ya Rasul ya Muhammad, irfa' ra'sak wasal tu'ta wasfa' tu syafa'. Maknanya Nabi kata ya Allah Taala berfirman ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkat kepalamu. Meminta nak minta apa hari ni dan berilah pertolongan kepada pada umatmu pada manusia ni, maka Nabi salalah dengan penuh gembira maka bermulalah episod asyfa'atul uzma nabi kita menyelesaikan masalah pada waktu itu. Alhamdulillah. Jadi cerita syafa' ni kita nantilah. Mari bila-bila pula -bila -bila ada tajuk lain kita buat tajuk khas tentang uh, memahami makna syafaat, siapa orang yang layak bagi syafaat dan apakah ciri-ciri untuk melayakkan kita mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biiznillah azza wajalla. Salah satu daripada cirinya tadi jawab azan. Banyak lagi lah yang lain. Yang ke berapa dah kita? Yang ketujuh Allah Taala telah bersumpah dengan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala dalam contohnya dalam ayat uh, suratul hijri ayat 22 la amruka innahum la maka demi omongmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi lam yasbut tidak sabit Allah Taala bersumpah dengan nama nabi lain lain daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yang ketujuh yang kelapan tulis yang kelapan ya yang kelapan Uh, Allah Subhanahu Wa Taala tak panggil nabi dengan nama dalam Quran. Nabi Allah Taala tidak panggil Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan nama dia di mana? Dalam Al-Quran. Cerita nama. Semua dia panggil dengan jawatan. Contohnya ya ayyuhan nabi baligh ma unzila ilaik Ya ayyuhar rasul. Tak ada tak ada dalam Quran ya Muhammad tak ada. Nabi sebut nama nabi ada. Contohnya ayat Muhammadur rasulullah wal ladzina Muhammadun rasulullah sebut. Wa ma Muhammadun illa rasul tapi panggilan seruan tak ada. Ya Muhammad tak ada. Nah, sebab itulah kita kena beradab dengan Nabi SAW. Jangan buat nasib Ya Muhammad, Ya Muhammad gitu. Allah tak panggil Nabi dengan Ya Muhammad. Tiba-tiba kita panggil, tak. Nah, itu dia panggil beradabnya dengan Nabi SAW. Kata Izzuddin, Wahazihil khasisah. Allah Ta'ala tak panggil Nabi dengan nama, seruan nama begitu. Untuk Nabi saja. Ada pun Nabi lain, banyak. Contohnya, Ya Adam, uskun anta wa zawjukal jannah. Ya Isa bin Maryam azkur nikmati alaik ya Musa inni Anallah, ya Nuh bi salam ya Dawud inna ja'alnaka ya Ibrahim qad sajdta ya ya Lut ya Zakaria nabi-nabi lain dia panggil dengan nama nah, tapi dengan nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala sebut jawatan ya Ayuhar Nabi, ya ayyuhar rasul maka kata Azuddin kita kena beradab dengan nabi Salah, jangan duk panggil tak kira lah dalam nala qasidah kau dalam nasyid ke jangan duk panggil ya Muhammad ya Muhammad itu jangan. Ya ayuhar rasul ya ayuhan nabi sebagaimana adab yang Allah Taala ajar kepada kita dalam al-Quran. Yang ke sembilan semua mukjizat nabi-nabi boleh dengar cerita saja. Nabi Musa ada apa? Ada tongkat. Di mana tongkat Nabi Musa sekarang? Eh kalau cari jumpa sekarang ni yang eh Lupa belakang lah Bahtera Nabi Nuh duduk gunung jerai contohnya ha. Ni contoh ni jangan maaf kau Tak ada masa Tukar Nabi Musa Anak dia pada bagi orang jual Tukar Nabi Musa Di satu pameran Tukar Nabi Musa ni Kata eh dia mau ambil man tu Tukar Nabi Musa Macam-macam dia punya jualan Lapa tasbih saja lapan ratus ringgit tak silap tasbih. Oh kata kayu kokak tu kira yang, yang pentingnya bagi kita semua mukjizat nabi SAW alaihi wasallam ada cerita dalam Quran ada dalam kitab ada. Tapi hilang. Mukjizat nabi SAW alaihi wasallam banyak. Tuan-tuan nak tengok senarai dalam buku yang saya sebut tadi Tahzibus Sirah buku tu sangat menarik. Sebab Imanawi Nawawi dia senaraikan mukjizat nabi nama unta nabi nama apa ni domki nabi pada nama dia. Siapa dia tahu nama dongki nabi? Ha? Tak ajar dengar. Ha kita bagi buku tahzib. Nama dia Dul Dul. Ha Dul. -dul. Bukan Dol tu orang Melaka punya. Dul Dul nama dia. Katanya Dul Dul ni panjang umur dia. Panjang umur. Sampai luruh gigi dia. Ha. jadi sahabat-sahabat terpaksa ambil gandum kisah. Masa tu tak ada blender kan. Bagi Dul Dul makan dia. Ha, masa tu tak ada lagi klinik gigi ni, kalau tidak boleh buat gigi plus kat Dul, dul. Ha. Nah. Ya, baik. Mu'jizat Nabi banyak. Makanan sedikit jadi banyak. Makanan semua ada dalam senarai itu ada. Cuma mu'jizat Al-Khalidah yang kekal. Ada pada Nabi SAW. Apa dia? Al-Quranul Karim. Al-Quran Karim. Lagi kita pandai, lagi kita baca, lagi kita tadabur, kita akan rasa manis. Manis. Maksud kata di para ulama, Al-Quran seperti buah kurma, makin dikunyah, makin terasa kemanisannya. Al-Quran bila lagi kita tadabbur, lagi kita faham, lagi kita uh, apa ni, uh, apa ni, menghayati, lagi kita terasa kemanisan. Ah uh, ana pagi tadi saya baca cerita beberapa orang yang terasar, yang terkesan dengan baca Quran. Ya tak boleh tengok rakam malah Nak ulang balik masa yang diberi sudah hampir tamat. Nah ini kita tak lihat. Uh, jadi itu dia panggil uh, bagi orang yang terkesan dengan Al-Quran sangat menarik sangat besar. Jadi Al-Quran ni tak ada siapa boleh cabar. Saya kata, saya ulang balik. Siapa yang mencabar Al-Quran, dia akan tersungkur depan Al-Quran. Ramai sudah orang-orang yang buka Islam. Yang cuba nak attack Al-Quran, akhirnya dia masuk Islam. Kalau tak masuk Islam, tak ada hidayah, dia makin jadi jahat. Manusia atas dunia ni yang cukup jahat. Itu itu cukup berbahaya. Baiklah. Cerita Al-Quran ni panjang dan kita perlu sangat-sangat. Uh, Nabi SAW beritahu, Ma minal anbiya, semua Nabi-Nabi ada mu'jizat. Ada mu'jizat, Amana alihil basyat, mana dengan mu'jizat ni, orang akan beriman. Biasanya mu'jizat Nabi ni, Allah Ta'ala beri mengikut uh, realiti zaman dia. Maksudnya dalam zaman Nabi Musa, orang duduk main sihir. Dalam kitab tafsir kata, ahli sihir zaman Fir'aun, ada lima belah ribu orang kat kita ni ada sore dua, hodok main teropong tu pun pening dah kita. main teropong. Hilang kawan tu dia mari selalu. Mak jatuh tu hilang, mari juga jadi main teropong je kita ni. Lama Nabi Zamai Firaun ada 15,000, 15,000 orang. Maka mukjizat Nabi Musa mari macam sihir juga. Tongkat boleh jadi ular, tangan bercahaya. sama juga dengan Nabi Nabi Isa alaihi Kenapa mukjizat Isa pelik? Sehingga Nabi Isa nama dia Al-Masih Al-Masih maknanya Tangan dia tu semua magic Sentuh orang sakit, sembuh Dia pergi tepuk Pak Cik mati Pak Cik bangun macam Celek mata orang tua tu Boleh hidup orang mati Sebab mereka begitu Sebab apa? Sebab puak-puak Nasara Tak lih Al-Isa Nasara kata Isa tu anak Tuhan Jadi anak Tuhan je layak macam ni Allah tak nak uji mereka. Jadi kalau kalau anak Tuhan boleh tahu kau makan apa kat rumah, nah boleh hidup kau orang mati betul anak tuhan tu bagi buat dia aje ha kita orang yang beriman ni alhamdulillah kita kata abdullah wa rasuluh ambo Allah taala dengan rasul bukan tuhan maka semua mukjizat tu tak ada boleh dengar cerita ya yang ada depan kita mukjizat al-Quran alhamdulillah tak ada buku yang kita boleh baca setiap hari setiap bulan kita khatam lain daripada Quran cuba baca buku novel carilah novel yang paling hebat sekali atas dunia ni penulis yang paling agung kena tiga kali baca nak baca lagi saya baca dah. Nah, saya waktu budak-budak dulu saya suka baca cerita. Kita baca khatam buku Al-Fulailin bolehlah Buku satu, satu malam tu kita khatam baca. Ha. Sekali lagi orang kau tobat tak baca dah. Tahu dah cerita menipu kau tu. Mana ada khalifah-khalifah duk minum arak. Eh kacau betul. Baiklah kita terus. Yang pentingnya yang ke-10 yang terakhir Nabi sallallahu bagi tahu aku kenal batu bagi salam pada aku di Mekah. Waktu Nabi SAW berpindah daripada duduk atas duduk menyandar di batang tamar, Nabi kita naik mimbar untuk khutbah, tiba-tiba batang tamar menangis. Nah, itu dia panggil hinul al, -Jiz, al -Jiz, mana pokok tamar boleh menangis. Sebab apa? Sebab merindui Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kata di para ulama apa ni, ulama Islam dia kata cerita bot batang tamar ni cerita batang tama ni mutawatir ramai sahabat yang beriwayat sebab sahabat ada atas masjid waktu nabi kita waktu nabi kita sallallahu uh, alaihi wasallam apa ni naik mimbar tu ramai orang dengar bunyi tangisan bayi dalam masjid nabi pasal turun daripada mimbar pergi peluk batang tama nabi kata laulam ahtadinhu lahanna ila yaumil qiyamah kalau aku tak turun gosok pokok ni Nah, dia akan menangis sampai kena. Allahu akbar. Itu kata di para ulama uh, sirah dikatakan kalau pokok tamar pun menangis Kerana berpisah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenapa kita orang yang beriman tidak menangis sedangkan kita sangat mengharapkan syafaat Nabi, kita sangat merindui kepada uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kata itulah di antara perkara yang paling yang pelik tilka asharatun kamilah cukuplah 10 perkara yang dapat kita ambil. Tuan-tuan cari buku ni baca. Ha, kalau tak kuat hati nanti kita mari pula kita sambung pula yang ke-11. <S -atif> Insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.